Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam, bahagian utara Malaysia di barat Malaysia dan barat Semenanjung Malaysia. Dan sekarang saya tinggal di Keluang, Johor buat masa inilah. Dan selamat menyertai kursus saya, yaitu Dr. Lee's Method Book 2. Ini buku yang kedua yang telah saya terbitkan tahun ini. Dan buku ini diterbitkan dalam bentuk dui bahasa atas permintaan subscriber saya yang memberitahu saya melalui WhatsApp, melalui komen-komen di YouTube bahawa saya buat penerangan dalam bahasa Melayu supaya senang sedikit untuk memahami. Jadi saya pun terbitkan buku inilah. Jadi ada satu bahagian penerangan di mana saya menggunakan bahasa Melayu dan bahasa Inggris untuk membuat penerangan tentang penggunaan tata bahasa. Jadi sekarang kita sudah beralih ke buku yang bab yang ketiga. Jadi tinggal 37 bab lagi. Sebab buku ini mempunyai 40 bab. Dan kali ini proper nouns. Jadi apakah proper nouns? Proper nouns kalau dalam bahasa Melayu kita panggilnya nama khas. Nama yang kita beri kepada orang, binatang, benda ataupun tempat. Dan kita tahu, jikalau nama orang, huruf pertama mesti kita gunakan huruf besar. Binatang juga, contohnya comel, jadi si huruf besar. Karena ia adalah nama yang diberi kepada binatang. Tempat contohnya Tasik Bera. Jadi Tasik Bera TB itu huruf besar, sebab ia adalah nama untuk tasik tersebut. Benda contohnya Parker pen. Parker P huruf besar, sebab Parker itu adalah nama pen. Jadi jikalau kamu ada buku ini, sila keluarkan dan sama-sama kita membincangkan apakah jawapan dan mengapa jawaban sedemikian. Proper nouns. Muka surat 6. Muka surat 6. Okey, dan buku ini dui bahasa tahap 2. Okey. So seperti biasa saya hanya dapat menulis jawapan sebab di sini walaupun ada 5, 6, 12 soalan, ayatnya agak panjang, jadi tidak cukup tempat untuk saya menulis. Jadi saya akan membaca dan sila mendengar. Arun went to visit Zoo Negara with Yusri and Chongming. Wah, semua nama orang. Dan hanya satu tempat, Zoo Negara. Jadi Arun, Zoo Negara, Yusri dan Chongming. Masing-masing setiap perkataan itu, huruf yang pertama itu kita gunakan huruf besar. Nama orang, nama tempat, nama orang, nama orang. Oke? Yang kedua, Encik Samad is going to Bangkok in October. Encik Samad nama orang, jadi I dan S huruf besar. Bangkok ialah nama tempat, B huruf besar. Oktober ialah bulan, jadi dia jatuh ke bahagian benda. Jadi Oktober itu O huruf besar. Miss Tay, Wednesday. We have to hand in our homework to Miss Tay on Wednesday. So Miss Tay nama orang, jadi huruf besar. Wednesday ataupun Wednesday, W huruf besar. Mr. Wan and his family sailed to Singapore on the White Bird. Mr. Wan, MW huruf besar, nama orang. Singapore, nama tempat. S huruf besar, nama negara. White Bird ialah nama kapal, jadi WB itu huruf besar. Farah has 2 kittens named Chomel and Putih. Farah, F huruf besar, nama orang. Chomel Putih itu nama kucing. Jadi kedua-duanya huruf besar.
Di sini saya tulis kittens, jadi anak kucing. Yang akhir sekali, the students are going to the national park next week. NP huruf besar nama tempat national park. Jadi yang huruf besar ini diletakkan kerana mereka adalah nama khas, proper nouns. Dan kita beralih ke exercise 2. Exercise 2. Puan No teaches science in sekolah menengah Kota Tinggi. Saya tertinggal satu. So Puan No, nama orang PN huruf besar. Teaches science. Science ialah subjek. Jadi subjek mata pelajaran itu S mesti ditulis dengan menggunakan huruf besar. Di sekolah sekolah menengah Kota Tinggi, SMKT huruf besar. Seoul is the capital of South Korea. Seoul nama tempat, South Korea nama negara. Jadi masing-masing mesti ada huruf besar. Number 3. Daniel celebrates Christmas with his family in December. Daniel nama orang, Christmas nama perayaan, dan December nama bulan. Jadi semua huruf besar untuk huruf yang pertama. Seterusnya number 4. Taman Emas is situated in Jalan Abdul Karim. Jadi TE nama taman, Jalan Abdul Karim nama jalan. Jadi masing-masing huruf yang pertama itu kita mesti letakkan huruf besar, nama khas. Number 5. The author of Harry Potter is J.K. Rowling. Jadi Harry Potter nama buku atau nama orang. Okey, dalam buku itu HP huruf besar, J.K. Rowling nama orang, nama penulis. Jadi huruf besar. The members of the Red Crescent Society visited the National Museum last week. Red Crescent Society, RCS huruf besar nama persatuan, dan National Museum nama tempat. Jadi National NM mesti huruf besar. Okey, jadi saya sudah habis bab ini, agak pendek bab ini sebab proper nouns itu kebanyakan pelajar tidak mendapati susah. Mereka tidak berasa susah semasa mereka membuat latihan proper nouns sebab senang. Kita tahu asal nama orang, binatang, benda dan tempat kita letakkan huruf besar. Jadi jikalau kamu ingin membeli buku ini tahap 2, sila WhatsApp kepada saya 01978782999. Seperti saya telah sebut dalam kedua-dua bab yang baru saya memuat naik, lesson 1 and lesson 2, sekarang lesson 3. Saya telah maklumkan kepada kalian bahawa tentang mengajar buku saya melalui memuat naik video-video akan tamat selepas buku ini habis saya memuat naik 40 bab. Jadi saya akan mengulang kajikan, membincangkan jawapan dan soalan, setiap soalan dan setiap muka surat buku ini. Selepas itu, apabila saya sudah sampai ke bab ke-40, maka saya akan berhenti memuat naik mengajar di YouTube channel. Jadi sebaliknya saya masih akan mengendalikan YouTube channel saya dan saya akan fokus kepada live. Jadi jikalau kamu mempunyai sebarang soalan, bolehlah mula bertanya sekarang di bahagian komen, ataupun berilah saya topik-topik yang kamu ingin saya membahas atau memberi pandangan saya, supaya saya boleh kumpulkan soalan-soalan kalian, topik-topik kalian, dan bolehlah saya bahaskan atau memberi pandangan saya melalui live. Okey? Jadi selepas saya selesaikan ataupun saya tamat penghabisan buku saya bab ke-40, maka selepas itu terus saya akan live. Okey? I will go live. Dan ini adalah kursus-kursus latihan. Jikalau kamu berminat, kamu boleh
menjadi partner perniagaan saya, Dr. Lee's Method, di mana kamu boleh menerima latihan daripada saya, menggunakan buku-buku saya dan menggunakan cara saya mengajar. Jadi kamu boleh mengajar kepada anak kamu sendiri, ataupun kamu boleh mengajar kepada pelajar-pelajar di sekolah atau di pusat tuition atau di rumah. Jikalau kamu mengendalikan kelas tuition rumah, kamu boleh mengajar. Jadi tak payah susah payah mencari soalan bagaimana, semua saya sediakan. Dan latihan juga saya memberi. Okey, jadi jikalau ada minat, bolehlah WhatsApp kepada saya. Yang ini 3 dari UK, dari England, the United Kingdom. Ketiga-tiga kursus ini Early Childhood Education, Certificate dan Diploma, dan lagi satu Diploma in Education. Saya juga mengajar. Jikalau kamu ada minat pada lain masa ingin menjadi seorang guru di sekolah swasta, di Tadika, Taska, ataupun di mana-mana institusi, kamu boleh menghubungi saya, WhatsApp kepada saya, dan minta saya untuk mengajar kamu supaya kamu boleh dapat sijil direct from England, dari the United Kingdom. Okey, jadi WhatsApp saya tadi saya sudah sebut, 0197878299. Okey, dan saya akan atur kelas dengan kamu. Okey, sekian, terima kasih. Dan kita akan berjumpa di lesson 4. Sekarang sudah lesson 3. Sila beri saya like, share dan subscribe. Sekian, terima kasih.